Sektor pelancongan yang terjejas teruk ketika ini, ketika penularan COVID-19 ini juga memerlukan insentif kewangan bagi memastikan industri dapat terus beroperasi. Bagi penggiat industri pelancongan, apa yang diharapkan? Syarikat pinjaman kredit menangguhkan sementara pinjaman sama seperti yang dilakukan oleh bank melalui moratorium. Kenyataan berkenaan disuarakan Presiden Majlis Pelancongan Malaysia MTC, Uzaidi Udanis. Ia sebagai reaksi kepada rungutan pemain industri, antaranya ada yang terpaksa membayar pinjaman kredit walaupun mereka sendiri tidak dapat menjana pendapatan ketika PKP. Sekarang kita tahu industri pelancongan sangat penting dalam ekonomi Malaysia ni, untuk ekonomi Malaysia ni. Tapi bank, saya harap lebih kita banyaklah lagi bank yang boleh memberi pinjaman kepada penyiasat industri, terutama bas. Kita punya banyak bas. Tapi kebanyakan bas ni, orang yang bas ni kita meminjam daripada credit companies, daripada syarikat-syarikat kredit. Syarikat kredit, bank tak akan kasih pinjaman bas, pinjaman untuk membeli bas. Jadi itu adalah satu. Jadi bila syarikat kredit memberi pinjaman, ianya bukan di bawah purview of bank negara. Jadi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kata, okey, kita automatically kita akan memberi moratorium 6 bulan. Tapi ini tidak melibatkan syarikat kredit kami. Yang mana mereka kata, ini bukannya, saya bukan daripada under bank negara. Saya di bawah Kementerian KPKP, di bawah YB Zuraida. Jadi saya telah menulis surat pada YB Zuraida bagi pihak industri pelancongan untuk kita tengok dan untuk supaya YB tengok sama ada boleh tak kita automatic kredit kami ini memberi automatic moratorium 6 bulan. Apa susah sangat 6 bulan? Kalau kita pinjam 5 tahun, kita anjakkan sikit 5 tahun 6 bulan, kita tetap bayar. Pengiat industri tetap bayar. Bukannya, tapi lambat sikitlah sebabnya krisis COVID ni. Jadi saya harap lebih banyak lagi syarikat-syarikat kredit company tu tolong tengoklah. Sebab ini industri pelancongan ni sangat penting. Dan juga bank-bank tu yang kali in future, saya harap lebih menyokong pengiat industri pelancongan untuk membeli bas, untuk boat. Tambahnya, penularan COVID-19 ini harus menjadi titik mula untuk merencanakan semula pelbagai sektor termasuk sektor pelancongan dengan menyesuaikan dengan normal baharu.